semua, harap semua sehat dan sejahtera. Saya AK di sini. Hari ini saya nak buat satu food review, boleh dikatakan sebagai fast food review jugalah. You all tahu tak, KFC ada keluarkan satu burger baru. So hari ini I nak try makan burger tersebut. Ha, bagi pihak you, I makan dululah. Tapi you tengoklah, lepas tu you nak beli ke, you nak try ke, it's up to you. Jom kita pergi dulu. Alright guys, kita dah sampai ke KFC. Ha, ni tengok, semua ramai kereta tunggu ni untuk drive through ni. Maklumlah kan, pukul 8 malam kita dah tak boleh keluar kat luar. So kita kena beli je dulu. Alright guys, sudah beli. Apa lagi, makanlah. Masa aku nak try burger ni, aku rasa semua orang dah tahu apa burger ni. Nama burger ni adalah KFC Zinger Zilla, Cheese Zilla eh. So, jom kita tengok kandungan je. Ha, macam ni lah rupa burger dia. Nampak? Okay, aku nak try makan eh. So, dalam ni apa yang hebat ada. Wow, nampak tak? Kandungan dia. Dia ada ayam, lepas tu ada mozzarella cheese dengan sayur lah macam biasa. Eh? Okay, air liur pun dah keluar dah. Nak try ni. Oh, dia punya taste ni memang sedap nampak. Eh? Dia punya mozzarella cheese tu nampak. Eh? Ayam dia pun memang lembut. Yang best ni mozzarella cheese ni pun memang padu. Nampak cheese dia eh, memang best. Ni I tak masuk, I tak letak lagi chili sauce lagi tau. Kalau you letak chili sauce, lain kot dia punya taste. Aku rasa kalau you makan ni memang boleh kenyang. Rupa dia memang nampak macam Zilla lah, memang padan dengan nama dia. Okay, you boleh try. Then you boleh beli burger ni secara drive through. Kita tahulah sekarang PKP kan. So, stay safe, stay at home. Jumpa lagi di lagi satu food review. Alright? So, kalau you rasa nak bagi apa-apa komen, bolehlah letak komen. Jangan lupa subscribe AK Traveller YouTube channel. Bye!